Di dunia distopian ini, bandar ini dikawal oleh keluarga Vanderko yang jahat. Sekali setahun, ketua keluarga Hilda mengumpulkan 12 rakyat yang dia tidak suka untuk mengambil bahagian dalam pemusnahan di mana semua 12 peserta terbunuh di televisyen secara langsung. Boy adalah seorang kanak-kanak yang mempunyai kehidupan yang sangat mudah dalam syarikat ibu eksentriknya yang nampaknya menjadi sebahagian daripada perlawanan dan kakaknya Mina. Adik-beradik bergaul bersama-sama sepanjang masa, di arkit atau hanya menonton TV semasa makan bijirin. Kadang-kadang Mina akan membuat rancangan gila untuk masa depan, seperti merompak sebuah bank bersama-sama untuk melarikan diri dari bandar yang mengerikan ini. Dia juga suka memberi patung Hilda jari dengan seluruh tangannya. Malangnya adik-beradik akhirnya dipilih untuk pemusnahan dan budak lelaki harus menonton keluarganya dibunuh oleh Hilda. Dia juga terluka dan ditinggalkan mati di dalam hutan. Tidak lama kemudian dukun mendapati dia dan jururawat dia untuk kesihatan walaupun satu kecederaan kekal, budak lelaki kini pekak dan bisu. Dia tidak dapat mengingati apa yang digunakan oleh suaranya, jadi dia menggunakan suara permainan video kegemarannya dalam pemikiran dalamannya. Sejak itu, dukun itu memulakan latihan lelaki sehingga suatu hari nanti dia boleh membunuh Hilda dan membalas dendamnya. Beliau merangkumi pelbagai jenis amalan, seni mempertahankan diri, latihan kekuatan dengan melancarkan kepala patung ke atas bukit dan latihan senjata. Boy kerap dikebumikan dalam mood dan menggunakan tongkat buluh untuk bernafas, menggunakan bak yang merangkak ke bawah tongkat untuk makanan. Jika dia merangkak keluar dari lumpur terlalu awal, dukun itu memarahi dia dan menguburkannya lagi. Boy juga melakukan semua tugas di sekitar rumah mereka dan bergaul dengan satu-satunya kawannya yang kebetulan menjadi dua kumbang. Syaman tumbuh makanan sendiri dan tidak banyak yang mengecewakan budak lelaki. Beberapa malam, dukun menggunakan apes yang membuat budak lelaki halusinasi dan meninjau semula kenangan lama sehingga dia tidak akan melupakan matlamatnya. Walau bagaimanapun, kebanyakan masa dia melihat perkara-perkara gila bergerak di sekelilingnya. Anak lelaki kadang-kadang melawat bandar untuk mengamalkan bibir membaca dan apabila seseorang menyusahkannya dia menunjukkan kepada mereka sekeping kertas yang menjelaskan keadaannya Dia juga terus melihat mina di mana-mana kerana dia tidak boleh bergerak Ketika bertahun-tahun berlalu boy menolak tubuhnya ke batas dan tumbuh menjadi seorang pemuda yang kuat ketika latihan semakin keras Suatu hari semasa perjuangan amalan yang lain, dia menangkap dukun itu dalam pegangan dan akan mengalahkannya, tetapi pada masa itu dia akan terganggu oleh visi lain Mina. Shaman segera menggunakan peluang untuk mengalahkannya dan menyimpulkan dia tidak bersedia. Selepas itu Boy cuba bermeditasi untuk membuat halusinasi Mina hilang tetapi ia tidak berfungsi. Kali berikutnya dia pergi ke bandar, budak lelaki melihat seorang gadis bunga comel yang memberinya bunga dan tersenyum dengan cara yang menarik. Malangnya momen manis terganggu oleh ketibaan tentera kerajaan yang mula mengejar orang untuk berkumpul dua belas untuk pemusnahan seterusnya. Apabila semua orang panik dan berjalan tanpa henti, budak lelaki menyembunyikan dan menonton Gideon dan Glenn menyertai tentera. Mereka adalah sebahagian daripada keluarga Van der Kooi dan melihat mereka mencetuskan ingatan pada budak lelaki ketika dia masih kecil, dia dan Mina melihat Gideon memasuki rumahnya untuk membunuh pemberontak. Selepas mengumpulkan semua orang di dataran, Glenn memberi ucapan untuk mengumumkan dua belas yang dipilih. Dia mula mengganggu keluarga miskin dan seorang. Wanita di kalangan orang ramai menghina dia, jadi Glenn menembaknya. Ini menyebabkan orang ramai menjadi gila, oleh itu Gideon memanggil penguat kuasa kepala Jun 27 untuk mengurusnya. Dia segera menjaga seorang lelaki dengan kapak, memotong lengannya sebelum membunuh mereka. Kemudian dia mula membunuh setiap orang yang mengadu sementara topi keledahnya menunjukkan kata-kata yang berbeza untuk memadankan ucapannya. Boy jam tangan sebagai kenangan traumatiknya dicetuskan tetapi dukun itu menghalangnya daripada membantu kerana dia tidak bersedia. Pada akhirnya hanya enam orang yang tinggal untuk pemusnahan dan Glenn memarahi Jun 27 yang enggan menculik mana-mana anak. Selepas hujah dalam bahasa isyarat, Boy tidak mematuhi dukun dan mula berjalan di atas bumbung untuk mengejar musuh kumpulan itu kini terjebak dalam lalu lintas, jadi Boy menyelinap di belakang salah satu kereta mereka dan masuk ke dalam batang dengan mayat. Kemudian di sebuah gudang, Boy keluar dan menonton Melania memarahi saudara-saudaranya hanya mendapat enam orang dan bukannya dua belas. Dia kemudian memberitahu Gideon untuk merebut enam orang dari jalan untuk melengkapkan set itu. Tiba-tiba Boy melihat halusinasi Mina di sebelahnya dan berhujah dengannya dalam fikirannya, menyebabkan dia kehilangan jejak musuh. Dia mula menyelinap di sekitar gudang sementara Mina palsu bergerak ke depan bermain ninjas. Melupakan dia tidak benar, budak lelaki menangani dia untuk menyelamatkannya dari kereta masuk dan dilihat oleh Glenn yang menghantar pengawal selepasnya. Anak lelaki berjalan untuk menyembunyikan Mina dalam loka dan mencuri pistol tetapi dia ingat dukun mengajarnya bahawa dia adalah senjata. Bersedia untuk membalas dendam, Boy keluar dan mula melawan askar-askar tangan menggunakan pukulannya yang hebat, pisau, dan senjata lelaki sendiri untuk membunuh mereka satu demi satu. Ketika para askar membakar api, dia menggunakan badan sebagai perisai dan hamba yang dipanggil Basho melemparkan pistolnya, tetapi ia tidak mempunyai peluru. Selepas mengambil pistol yang lebih baik dari badan, Boy menembak beberapa askar dan berjalan untuk bersembunyi dengan Basho, yang menawarkan untuk membantu membunuh Hilda jika budak lelaki bebas dari rantai. Boy menembak rantai untuk memecahkan mereka, maka dia kembali ke perjuangan, membunuh lebih banyak askar sementara Basho menyembunyikan di belakang kereta. Satu demi satu setiap musuh turun di bawah kebolehan luar biasa Boy, tetapi ada seorang askar yang enggan mati. Anak lelaki terus memerangi dia dan akhirnya mendapat tangannya terperangkap dalam mesin untuk menghalangnya daripada bergerak lagi. Bagaimanapun, askar itu hanya menarik dan meninggalkan lengannya untuk melawan anak lelaki lagi. Kali ini Boy memotong kakinya untuk akhirnya menghentikannya. Basho meraikan kemenangan mereka hanya untuk Glenn untuk tiba-tiba membakar mereka. Dia gagal tembakan dan Basho menembak, memukulnya di kaki. Boy bersiap sedia untuk membunuh Glenn, tetapi Basho mengingatkannya bahawa mereka boleh menggunakannya untuk maklumat. Glenn diinterogasi dan menjelaskan bahawa Hilda mempunyai pesta di rumahnya setiap tahun sebelum pemusnahan. Dia juga menawarkan untuk membantu mereka, namun Basho menjatuhkan objek berat pada kepala Glenn untuk membunuhnya. Kedua-duanya meninggalkan budang dan budak lelaki melihat bayangan menonton dari jauh. Basho membawanya ke lokasi rahsia rintangan, hanya untuk menemuinya kosong. Tiba-tiba Boy ditahan oleh Benny yang meletakkan senjatanya ketika Basho menyebut Boy berada di pihak mereka. Benny menjelaskan bahawa tentera datang untuk pemberontak dan membunuh semua orang tetapi dia. Sejak Benny bercakap dialek aneh, Boy menghadapi masalah membaca bibirnya. Basho belajar teman wanitanya juga mati dan mengalami kerosakan, jadi Boy menghiburkannya. Pasukan itu membuat rancangan untuk menyusup ke parti tetapi Boy terus terganggu oleh Mina dan kenangan zaman kanak-kanaknya. Malah dia masih mempunyai lukisan Mina sebagai seorang kanak-kanak Apabila Basho dan Benny menerangkan rancangan terakhir untuk budak lelaki, dia tidak mendapatnya, namun dia mengangguk bersama kerana Mina memberitahu dia. Selepas mendapat beberapa senjata, mereka meninggalkan van dan membuatnya ke rumah. Mereka mengetuk beberapa pengawal dan juga seorang chef yang seragamnya digunakan oleh budak lelaki untuk masuk ke dalam parti. Boy tidak benar-benar tahu apa yang dilakukan oleh Koki dan dengan canggung mengembara di sekitar rumah sehingga dia terganggu oleh macarons yang tidak pernah ada sebelumnya. Nasib baik Basho yang menggunakan seragam pengawal melihatnya dan mengingatkannya untuk kembali bekerja. Melihat Hilda berdekatan, Boy menjadi lapar untuk membalas dendam dan memutuskan untuk bertindak chef life. Dia pergi ke dapur dan mengambil pakaian seragam jadi pekerja lain mula memerangi dia. Menggunakan parut keju, boy memotong kulit mereka dengan cara yang paling mengerikan untuk membunuh mereka. Kemudian dia merebut pisau baca dan pergi ke dewan makan di mana dia memotong tekak pengawal sebelum melompat pada orang di kepala meja, memenggal kepala dia. Boy merayakannya membunuh Hilda hanya untuk berpaling dan mendapati ini adalah orang yang salah. Tiba-tiba Gideon muncul dengan sekumpulan pengawal dan menerangkan orang-orang di meja adalah pelakon kerana setiap tahun mereka mengharapkan anggota rintangan bodoh. Boy melompat di Gideon untuk membawanya tebusan dengan pistolnya sendiri, tetapi malangnya Jun 27 memukulnya dari belakang dan dia secara tidak sengaja membiarkan Gideon pergi perjuangan ganas bermula antara Jun 27 dan budak lelaki ketika mereka berdagang pukulan di seluruh bilik menggunakan apa-apa objek yang dapat dicapai oleh tangan mereka. Ketika mereka keluar dari ruang makan, boy mendarat dengan hit yang sangat baik dan mengambil topi keledar Jun 27. Mina kemudian muncul dan berkata wanita itu cantik, budak yang mengganggu. Ini memberikan 27 Jun pembukaan untuk mendorongnya ke atas pagar dan mengetuknya seorang budak lelaki yang tidak sedarkan diri mula mengalami mimpi buruk tentang masa lalu, pelaksanaan ibunya dan kakaknya, rejim memotong lidahnya, dan digantung dari pokok. Dia mengingati dukun itu menyelamatkannya dan membawanya ke dalam hutan, bersedia untuk melatihnya untuk membalas dendam. Apabila budak lelaki bangun, dia terikat dengan kerusi dan 27 Jun menumbuknya ketika dia bertanya kepadanya di mana untuk mencari dukun itu. Mulut lelaki F kata kepadanya menyebabkan dia membuang kapak yang sangat dekat dengan kepalanya. Gideon membuat cuti kerana dia akan mengambil alih hanya untuk mengumumkan dia bosan dengan semua penyeksaan dan pemusnahan. Dia menawarkan rokok yang dimakan oleh budak lelaki kerana dia menerangkan Hilda adalah cangkang bekas dirinya kerana dia menghabiskan masa bertahun-tahun di sebuah bunker menjadi terlalu paranoid dan membunuh. Gideon sedar bahawa mereka tidak membunuh musuh lagi, hanya orang yang tidak bersalah. Dia bersumpah dia boleh menamatkan semuanya jika budak lelaki didukun, tetapi Boy enggan bekerjasama dan Gideon memukulnya. Pada masa itu Melania tiba dan melukis bibir Boy sambil mengumumkan dia akan menjadi bintang utama pemusnahan. Beberapa saat kemudian, Boy terikat di studio dan diberi kola kejutan. Dia meminta halusinasi Mina mengapa dia tidak membiarkan dia membunuh Jun 27, tetapi gadis itu tidak tahu. Tidak lama kemudian pertunjukan bermula dan Hilda keluar, tetapi bukannya membaca teleprompter, dia mula bertele-tele di paranoia yang jelas. Apabila dia melihat bayangan dalam penonton, dia mengeluarkan pistol, jadi Melani menghantar pengawal untuk mengambil Hilda. Pada masa itu Boy ingat bahawa Gideon menyembunyikan pisau-pisau di dalam saku, jadi dia mengambilnya untuk mula memotong tali. Sementara itu Melania mengumumkan bahawa pemusnahan tahun ini akan mempunyai tema Winter Wonderland dengan maskot Bijirin dan Elf Setan. Sekumpulan orang yang menyamar keluar dan mula membunuh 12 peserta dalam sekumpulan cara yang mengerikan namun kreatif, meliputi salji palsu dengan banyak darah. Salah seorang pembunuh cuba untuk datang selepas budak lelaki yang hanya memerlukan kakinya untuk membawa penyerang turun dalam beberapa saat. Kemudian dia akhirnya membebaskan dirinya dan menuju ke panggung hanya untuk melani untuk mengaktifkan kola kejutannya untuk membawanya ke bawah. Empat elf segera merebutnya dan menahannya untuk lelaki kambing untuk membunuhnya, namun lelaki itu menggunakan tukulnya untuk memukul seekor elf. Elf yang lain hampir tidak dapat bertindak balas sebelum lelaki kambing dengan cepat membunuh mereka juga. Apabila dia menghilangkan kepala kambing, ia diturunkan menjadi baso. Pada masa itu Benny meletup dengan api terbuka dan panik orang ramai. Melania menamatkan penghantaran sementara Gideon menonton dengan senyuman. Ketika orang ramai kehabisan studio, Benny terus menembak mana-mana musuh yang tersisa dan Basho menerangkan kepada anak lelaki bagaimana mereka menyelinap memakai pakaian seragam askar untuk mencari dia. Walau bagaimanapun, apabila Benny mengambil alih penjelasan, Boy sekali lagi mengalami masalah membaca bibir dan gambarnya yang berlaku dengan butiran lucu seperti bunga dan haiwan pelik. Kemudian Benny memberi anak pistol naker tembaga yang memadamkan peluru ketika dia menumbuk seseorang. Ketiga-tiga mereka melompat kembali ke tindakan dengan mudah membunuh mana-mana musuh yang berani melawan mereka. Di sebalik kamera, Melanie dapat memberitahu Gideon merancang ini dan menunjuk pistol kepadanya ketika dia cuba pergi. Perjuangan berterusan dan budak lelaki melawan maskot lanun bijirin dengan buku jari tetapi juga lobak merah dari seorang lelaki salji. Tidak lama kemudian dia kehabisan peluru, tetapi Benny melemparkan klipnya dan dia memuatkan semula buku jari untuk menumbuk dan menembak wajah lanun pada masa yang sama. Pada masa itu Boy melihat Mina yang takut dari sisi ini. Melanie cuba menggunakan peluang untuk menembaknya, jadi Benny menangani dia untuk menyelamatkannya dan ditembak sebaliknya. Basho membakar dan menakutkan Melanie bersembunyi sementara Benny mati di tangan budak lelaki, mengatakan sesuatu yang tidak dapat difahami oleh Boy. Melanie menyelinap dan menembak Basho sebelum cuba dengan budak lelaki lagi. Dia berlari panggung dan menggunakan maskot nanas sebagai perisai, melancarkannya untuk mengetuk Melanie dan menangkapnya. Boy mengikat Melanie ke kerusi dan menolak kamera ke arahnya dengan serta-merta membunuhnya. Kemudian dia memeriksa Basho yang masih hidup tetapi sangat lemah. Dia masih mahu bertarung walaupun jadi kedua-duanya mengambil lorong dan menemui lebih banyak pengawal. Ketika Basho mula mengalami masalah berjalan, Boy terus membunuh setiap orang dalam perjalanannya ketika kenangannya mengingatkannya ketika itu kematian keluarganya, memacu kelaparannya untuk membalas dendam. Beberapa minit keganasan kemudian, semua pengawal mati dan budak lelaki keluar dari situ untuk menemui Basho meninggal dunia akibat luka. Berdekatan, Boy mendapati Gideon yang juga ditembak oleh Melania. Dengan tenaga terakhirnya, Gideon memberikan kad utama kepada Boy untuk mengakses bunker Hilda. Apabila budak lelaki bersedia untuk membunuhnya dari belas kasihan, Mina nampaknya membuatnya berhenti. Boy akhirnya memberitahu dia sudah mati dan dia tidak memelukannya. Halusinasi hilang dan budak lelaki membunuh Gideon. Seterusnya, Boy masuk ke dalam lift dan Hilda muncul di skrin, mengatakan dia akan mati untuk apa-apa. Boy menunjukkan lukisan Mina untuk mengatakan dia melakukannya untuknya, menyebabkan Hilda digantung. Lift membawanya ke bunker dan apabila pintu dibuka, pengawal tidak menembak. Jun 27 membawa budak lelaki ke bilik utama, di mana dia melihat beberapa lukisan keluarga yang termasuk dia dan Mina sebagai seorang kanak-kanak. Hilda bergegas memeluknya dan meminta maaf kerana tidak mengenali dia, menjatuhkan berita besar Boy dan Mina sebenarnya anak-anaknya. Semasa dia menerangkan apa yang berlaku, Boy mula mengingati kebenaran. Dia telah berada di pemusnahan tetapi bukan sebagai mangsa, dia telah menjadi peserta. Mangsa sebenar adalah dukun, anaknya, seorang wanita yang dia fikir adalah ibunya dan anak perempuannya. Hilda memaksa budak lelaki untuk memecat pistol itu untuk membunuh mereka, tetapi budak lelaki hanya berjaya membunuh anak-anak dan wanita itu sebelum mengalami kerosakan. Penangkapannya menjadi tidak menentu dan semua orang panik, membolehkan dukun melarikan diri. Terhibat dengan rasa bersalah, Boy berlari ke dalam hutan untuk menangis sahaja. Dukun itu menemuinya dan mula mencekiknya, tetapi dia berhenti ketika dia mendapat idea, dia menculik anak itu, Maka dia mula mencuci otaknya untuk mengubah kenangannya. Dia juga menyakiti budak lelaki, meyakinkannya bahawa ia telah luka dari kerajaan. Syaman memotong lidah budak lelaki dan membakar telinganya untuk menjadikannya lebih terkawal. Kembali ke masa kini, Hilda menyelesaikan cerita dengan mengatakan boy telah membunuh ibu saudara dan pamannya. Dia juga mendedahkan bahawa Jun 27 sebenarnya Mina Ketika boye jatuh ke lututnya terkejut, Hilda meminta bukti bahawa anaknya masih berada di sana dan menampar budak lelaki ketika dia tidak bertindak balas. Dia menyimpulkan ini bukan anaknya lagi, jadi dia memerintahkan Mina untuk membunuhnya. Juga mempercayai ini bukan abangnya lagi, Mina mula memukul budak lelaki dan mengeluarkan kapaknya untuk membunuh, tetapi dia membeku ketika budak lelaki meletakkan tangannya. Mengingati hari dengan patung itu, Mina berpaling dan membunuh ibunya seorang lagi ahli keluarga mengaktifkan penggera dan adik-beradik yang berlari untuk bersembunyi ketika para askar membakar api. Mereka mencuri beberapa senjata tersembunyi dan lari ke koridor di mana mereka mula berjuang semua tentera yang masuk. Bersama-sama mereka membuat pasukan yang luar biasa dan dengan mudah membunuh mana-mana lelaki yang berani menentang mereka. Tiba-tiba tiga pengawal tiba dengan senjata berat dan mina terluka. Syukurlah dia baik-baik saja dan pasukan dengan anak lelaki lagi untuk menangani seorang askar lain, menggunakannya sebagai perisai untuk berjalan melalui koridor. Mereka mencapai lelaki itu dengan pistol Gatling yang Mina menarik turun ketika Boy menggunakan senjata sendiri untuk membunuhnya. Apabila lebih ramai askar tiba, adik-beradik berlari ke lift untuk melarikan diri. Hilda menjelaskan dia telah mencari dia sepanjang tahun ini dan hanya menyakiti orang kerana dia fikir mereka telah menyakiti dia. Tiba-tiba lift dipanggil ke lantai yang berbeza dan apabila pintu dibuka, mereka melihat dukun. Menggunakan bahasa isyarat, dukun memberitahu budak lelaki untuk membunuh Mina kerana dia juga sebahagian daripada keluarga jahat, tetapi Boy menolak. Mina dengan cepat menyerang dukun dan mendarat beberapa hits, tetapi dia dengan mudah mengalahkannya. Apabila dia hendak membunuhnya, Boy memukulnya untuk membuatnya menggugurkannya. Kemudian Adik Beradik menyerang dukun bersama-sama namun dukun itu sangat cepat dan serangan dalam segala macam cara yang kotor memberikan Adik Beradik. Yang mengerikan, dia juga mengetuk mina untuk memusnahkan topi keledainya dan menyakiti dia dengan shards, menjadikannya berdarah cukup berat. Sekarang budak lelaki harus melawan dukun sahaja dan selepas beberapa langkah, dia mencuri kalung lelaki itu untuk memotongnya beberapa kali dengannya. Ketika dia melemparkan dukun di seluruh bilik dia secara tidak sengaja menjatuhkan kalung dan dukun merebutnya kembali untuk memotong kaki dan lengan budak terbuka. Boy meraih tangan dukun dan dengan bantuan penglihatan diri yang lebih muda, dia menolak kalung untuk akhirnya membunuh mentolnya. Selepas menjerit sakit fizikal dan emosi, anak lelaki memeriksa Mina dan mengesahkan dia masih hidup. Dia mahu dia melarikan diri, tetapi dia mengambilnya dan mereka pergi bersama ketika budak lelaki mengingati hari mereka di Arken menyebutnya lebih baik untuk mempunyai pemain dua. Kadang-kadang kemudian, adik-beradik itu berada di bangunan yang terbengkalai dengan bijirin makan seperti zaman dahulu.